tukar 1 untuk 1,000. Tahukah korang, pada tahun 2011, Israel telah dipaksa bersetuju dengan perjanjian pertukaran tahanan yang paling besar di dalam sejarahnya. Ianya membabitkan pertukaran lebih daripada 1,000 orang tahanan Palestin di dalam penjara Israel dengan hanya seorang sahaja tentera Israel yang berada di tangan Hamas. Sejarah ini telah terukir apabila pada subuh 25 Jun 2006, sekumpulan komando Brigade Izzuddin Al-Qassam melakukan operasi menyeludup masuk ke kawasan jajahan Tanah Haram Israel melalui sebuah terowong bawah tanah. Kumpulan berkenaan menyerang sebuah menara kawalan penjajah, sebuah kenderaan berperisai dan sebuah kereta kebal Merkava Mark III. Dua anggota tentera di dalam kereta kebal mati, seorang parah dan yang terakhir, Gilad Shalit, telah berjaya dibawa semula sebagai tawanan ke Gaza. Tentera penjajah telah bergegas ke tempat kejadian dan apabila menemui tiga orang sahaja di dalam kereta kebal yang diletupkan, mereka menyedari bahawa Gilad menjadi tebusan pihak Palestin. Maka operasi tentera telah dilancarkan masuk ke kawasan Gaza di Khan Yunis tetapi gagal menemui Shalit. Shalit berada di dalam tahanan Brigade Al-Qassam selama 1,934 hari. Pelbagai usaha yang mereka lakukan untuk mendapatkannya semula, sama ada secara diplomasi ataupun keteteraan, tetapi semuanya gagal. Akhirnya, mereka menemui jalan buntu. Mereka meletakkan wakil untuk berbincang dengan Timbalan Menteri Luar daripada Hamas, Dr. Ghazi Hamad, untuk membebaskan Shalit. Hamas memberikan tawaran tentera mereka akan dibebaskan melalui perjanjian pertukaran tentera yang diberi nama sebagai Perjanjian Wafa Al-Ahrar. Perjanjian kesetiaan kepada jiwa yang bebas dengan syarat pertukaran Shalit adalah bersamaan dengan 1,027 orang tahanan Palestin. Namun begitu, Israel terpaksa tunduk walaupun 280 tahanan Palestin yang hendak dibebaskan adalah terdiri daripada mereka yang melakukan operasi ke atas Israel dengan korban sebanyak 569 orang tentera penjajah secara kolektif. Mesir juga bersetuju untuk menjadi perantara. Pertukaran ini juga menakjubkan kerana yang berkuasa di Israel pada ketika itu ialah Benjamin Netanyahu yang baru sahaja mengalahkan Ehud Olmert di dalam pilihan raya. Netanyahu terkenal membawa persepsi keras terhadap Palestin dan retorik berapi yang menolak perdamaian dan penyelesaian politik. Tetapi ternyata tekanan daripada masyarakat Israel dan ketakutan berulangnya kisah pembunuhan tentera Israel Ron Arad di tangan Hezbollah yang menjadi mimpi ngeri penduduk menyebabkan Netanyahu tidak mempunyai pilihan lain. Peristiwa itu menandakan kemenangan besar ke atas Israel dan disambut penuh meriah di seluruh Palestin. Malah selepas dibebaskan, Shalit memaklumkan bahawa dia menerima layanan yang baik daripada Brigade Al-Qassam. Malah sesekali dibawa untuk menikmati BBQ di pantai Gaza tanpa kecanggihan tentera Israel dengan satelit dan dronenya yang mampu mengesan mereka. Kini, isu pertukaran tentera Israel dan Palestin muncul semula apabila Hamas memaklumkan bahawa dua tentera yang ditangkap di dalam operasi 2014 Israel ke atas Gaza masih hidup. Pada April lalu, Menteri Perang Israel Naftali Bennett menawarkan bantuan kemanusiaan kepada Gaza sebagai pertukaran tentera mereka, Hada Golden dan Shaul Aron. Israel percaya bahawa mereka telah mati tetapi Hamas menegaskan bahawa dua tahanan itu masih hidup. Selain Golden dan Aron, dua orang lagi penduduk Israel yang menceroboh masuk ke Gaza dan dipercayai adalah tentera. Abraham Mengistu dan Hisham Al-Sayed juga berada di tangan Hamas. Ketika ini, kedua-dua Israel dan Palestin memerlukan kemenangan di dalam bentuk pembebasan tentera khususnya. Mudah-mudahan ada sinar untuk tahanan Palestin yang begitu lama berada di balik jeriji besi semata-mata untuk membebaskan bumi Palestin dan tanah air mereka yang telah terjajah sejak sekian lama. InsyaAllah.